Dia itu komandannya saya dia. Sekarang Jong. Jong. hop kerja coba dulu. Yo. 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 Lepaskan wae. Tahan itu na tahan kun. Ya. Yo. Awas nggak geser. Sekedap. Ayo Mas, yang kami bilang. Mundur aja apa aja. Tapi ngalih kalau dia tuh dia tekan bantu. Ya. Dekat jerih. Itu aja. Cok weh. Ya. Laun. Cuma aja. Kela. Kapan dia pun kapan dia? Lo bantu itu. Kapan dia mah? Dia mah. Kape dia kena sekedik.